Bawa kereta tengok lori siapa. Duduk aku siapa. Dua orang duduk gantung belakang pakai spek hitam. Busuk kohong. Tengok tak? Jatuh cermin kereta. Assalamualaikum. Mereka salam. 20 yang makan nasi lagi. Empat orang. Amal hak ni. Kalau boleh tiap-tiap hari. Ngeh, naik motor tengok mocik. Duduk nyapu birah jalan. Pengeh, pengeh, pengeh. Nak tengah panas. Bukan duduk kota-kota. Baru no. Duduk kalau kerai duduk jeli tu. Cari rezeki sini boleh 600-700 pulang. Tengah panas nyapu jalan. Tahu tak? Ambil mocik. Puluh ya. Minum air. Ni. Tut imut ta'am. Makan kedai tengok. Oh no. TMB tu. Belum berjeruk kali tu. Baru sudah kabak tiang api tu. Nak. Meja tu kira. Kira sekali. Tu tu TMB. Kira saya bayar. Hak ni. Tuhan lebih suka daripada duduk ngatik aja. Banallah. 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 Kedekut nak mampu. Faham tak ke? Tak benda ni. Jangan amal sayang. Orang nak cerah masa depan. Murah rezeki. Senang fakma. Maju ekonomi. Ni. Belanja orang. Sebab apa? Sebab yang kita makan ke orang. Hak ni yang akan kita makan. Bila kita mati lagi. Hak kita makan ke kita, jadi tahi. Hak kita minum, jadi air kencing. Dalil, Nabi kata.